Dalam video kali ini, saya akan membahaskan 5 kekuatan dan 5 kekurangan Suzuki RGV 120. Assalamualaikum, apa khabar? Selamat datang ke channel Tinkerman Joe. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang menyokong channel saya ini. Bagi mereka yang baru terjumpa channel saya ini, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Baik, kita teruskan kepada bahas saya ni. 5 kelebihan Suzuki RGV 120. Okey, yang 5 ni saya minimumkan lah. Kalau dia ikutkan banyak, tak apa, nanti saudara-saudari tambah dalam ruangan komen itu apakah kelebihan-kelebihan lain yang saya tak sebut lagi. Okey, perkara pertama kelebihannya adalah ia adalah 2 stroke. Wah, 2 stroke dia punya bau asap pe. Kena pula pakai R40. Ulama, lain, tak sabar macam 4 stroke. 2 stroke ni kalau starting memang kena rev tinggi lah. Sebabnya power tu lepas RPM 8000. 120 15.5 horsepower. Motor 2 stroke senang-senang boleh dapat banyak tu. Kalau motor 4 stroke nak dapat 15.5 horsepower tu, berapa cc dia? Saya rasa dalam 150 cc kan. Itu pun ada cut off kan. Tak dapat. And then kalau nak tambah lagi 15.5 horsepower tu, kena belanja besar. Nak buat heat lah, nak tukar cam lah, lagi apa, valve lah, dan macam-macam. Piston sampai 65 size lah, size 70 lah. Ok, RGV 120 ni piston dia size 56mm bore lah. Stroke ataupun panjang turun naik piston, iaitu rod lah, 49 je. Macam mana kalau kita nak upgrade daripada 15.5 horsepower tu menjadi 20 horsepower ke, atau lebih daripada itu? Belanjanya tak banyak macam 4 stroke. Cuma kita kena jangan main taram lah kalau nak buat potting ke apa ke. Jangan kita terlampau ikutkan sangat orang yang suka korek sana korek sini. Kita nak pakai hari-hari kan. Jadi kita just buat mild polishing, tak payah potting-potting. Yang penting tu stroke ni adalah dia punya tuning tu penting. Okey, kelebihan yang kedua pada RGV 120 ni, ia menggunakan monoshock di belakang. Monoshock ni single absorber, yang mana lebih stabil jika dibandingkan dengan stereo shock, kata orang parit lah, kawan kampung saya. Suzuki siri RG Underbone adalah yang pertama sekali menggunakan monoshock di Malaysia. Dia dimulakan dengan RG Sport 110cc monoshock. Saya berpengalaman menggunakan RG Sport. Saya pernah memiliki tahun 94. Masa tu mula-mula dikeluarkan di kampung saya di Ipoh. Saya antara orang pertama menggunakan RG Sport ni di Ipoh lah. Masa tu orang tengok RG Sport ni apa kelar, gemuk lah belakang lah, kepala macam kepala dungga lah, macam skuter lah. Saya peduli apa, yang penting monoshock. RG Sport saya tu bukannya guna clutch lever. Dia first model menggunakan auto clutch lah. Pada masa tu saya tak ada pengalaman mengenai Suzuki ni, dan kebanyakan mekanik di Ipoh tak tahu pasal Suzuki RG Sport lah. Tapi saya bernasib baik kerana saya ada Sifu di Ipoh. Saya kenal dia sejak tahun 85 lagi, sampailah sekarang. Dia ni mekanik tak suka race motor, tapi main basikal dan juga menanam pokok bonsai. Generasi baru sekarang ni mengenali dia sebagai Pak Yuk, Pak Cik, Uncle, Brother, Bro, Abang, Yuk, Co, Manan. Punyalah panjang gelaran ni tak. Dia masih lagi aktif merepair semua jenis motosikal di depan rumahnya di Kampung Tersusun, Menglembu, Ipoh. Dia yang beritahu saya lah macam mana nak maintain. Dia pun yang ajar saya
apa yang perlu dibuat, dan permulaannya dia lah yang buat. Kemudian seterusnya saya buat sendiri semuanya. Dari saya tak tahu jadi semua tahu pasal RG Sport. Ilmu two stroke tu sangat-sangat berharga. Model RG Sport first model masa mula keluar tu, absorber monoshock dia tak boleh adjust. Dia tak macam yang sekarang ni, kita boleh adjust keras ataupun lembut. Dia mati macam tu. Kalau habis-habis lah. Masa tu pening kepala nak cari kat mana monoshock ni. Okey, kelebihan yang ketiga Suzuki RG series, RG Sport ke RGV ke, bentuk dia sleeper. Kata Mak Saleh lah, sleeper ni macam bodoh je rupanya kan. Dia nampak macam perlahan tapi laju. Kelebihan Suzuki RG series ni ramai orang tak tahu tau. Ini saya bagi tahulah melalui channel saya ni. Udah tahu diam-diam sudahlah. Wah, dia banyak share barang Kawasaki ya. Brake depan RG RGV boleh pakai kaliper Kawasaki. Jika susah nak dapat barang-barang Suzuki brake depan, parts tu pakai je Kawasaki Ninja KR150, Ninja RR, plug and play. Tak ada masalah sebab benda yang sama, lebih kurang je. Bracket caliper tu pun sama, plug and play. Tapi sekarang semua orang dah pakai Brembo, pakai RCB kan. Yalah, itu alternatif lah, benda baru kan. Boleh juga dapat benda baru barang Kawasaki kalau susah nak dapat barang Suzuki lah. Dan paling mengejutkan yang tak tahulah, dia boleh pakai kaliper Modernas Dynamic. Dan yang lagi satu apa tu, GT128 yang depan belakang disc brake tu. Kelebihan yang keempat, enjin yang lasak macam badak sumbu. Motor RGV saya ni, kalau tengok kan, ada video yang saya jam masa tengah potong lori trailer tu kan, itu kali keempat dah saya jam steady. Besoknya boleh belasah lagi. Memang best lah. Model jenama lain lah yang popular sangat tu kan, boleh dah buat macam tu. Tanya je kan. Enjin RGB 120 ni dan juga RG series yang lain punyalah lasak, sehingga ada yang masuk ke aktiviti kategori ekstrim. Kelebihan yang kelima, chassis yang rigid dan sangat-sangat lasak. Ada yang menggunakan chassis RG tu juga jadikan scrambler. Cuma tambahlah mudguard scrambler tu, fork scrambler. Dia pakai balik swing arm RG tu, semua dia tinggikan lah. Dan tambah lagi besi bagi tinggi lah. Tak ada pakai tangki air ke apa. Just guna motor RG tu saja. Untuk guna masuk lautan lah. Tak adalah guna atas jalan ni kan. Masuk lautan, ada yang mencari pasal lah masuk lautan. Konon-konon adventure kan. Selama je naik laluan balak tu. Dulu saya adalah hobi je tu. Dululah masa saya pakai scrambler tu. Sekarang ni baru nak belajar balik naik motor. Okey, ni bonus kelebihan. Tambah lagi satu lah, honorable mention. Kelebihan pada RG ataupun RGB lah, tak ada sapendak. Itu sampai satu tahap ketikanya tak ada sapendak, letaklah tepi jalan ke, orang tak pandang. Kalau jalan popular tu, hilang. Kata orang Perak, lebuh. Tetapi sejak akhir-akhir ni udah macam orang tercari-cari pula RG Sport, RGV ni. Tak faham amkum kenapa pula tiba-tiba popular ni. Takkan sebab tahun lepas menang MotoGP dia kembali popular? Masalahnya MotoGP tu 4 stroke. Apa kaitan dengan 2 stroke? Okey, seterusnya 5 kelemahan atau kekurangan yang ada pada RGV. Saya buat pukul rata lah RG series, RG Sport, RGV. Kekurangan yang pertama, okey, tadi kita sembang pasal dia ada monoshock. Motor underbone yang pertama di Malaysia yang ada monoshock. Okey, dia ada monoshock tapi brake drum, apa kehenya, memanglah tak best lah kan. Udahlah, drum tak berapa nak makan lah pula. Siapa yang ada pengalaman guna RG, RGB, memang macam tu lah. Bagaimana cara dia?
Kita convert lah masuk disc brake kan. Siapa yang suka maintain original, dia rasa dia otai tu, tak apalah. Cuba fikir, Cafe Racer tu motor lama, tapi semua equipment dia orang dah buat jadi paling canggih dengan brake everything, absorber, dia punya fork, everything, semuanya siap meter digital semua. Takkan kau nak ketinggalan zaman lagi? Upgrade lah motor RGB tu. Kelemahan yang kedua, monoshock. Yalah, dia kelebihannya monoshock dan kelemahannya monoshock. Monoshock dia lembut monoshock dia. So bila kona itu yang agogo, kena orang yang boleh tahan dia punya berat, macam tu lah. Jadi jangan risau, ada alternatif. Cari heavy duty. Orang kata RG kena pakai RG, tak, pakai yang belang punya boleh, Modernas Dynamic boleh. Cuma RGV 250mm tinggi dia, belang dengan Modernas 285, kita buat tinggi sikit lah, baru sedap guna. Dan absorber tu keras bukan keras melantun macam basikal tu, tak, dia keras, ada rebound. Kelemahan yang ketiga, meter tak ada RPM. Meter dah 18 tak ada RPM dah. Yang ni jenama yang popular tu dia menang lah kan. Tapi kita dah ada yang jenis baru ni, boleh guna RPM. Kelemahan yang keempat, rim dia jejari besi macam motor biasa. Udah monoshock, kena dah ada alloy rim kan. Kita gantilah dengan alloy rim, baru dah handsome. Kelemahan yang kelima, tangki kecil. Sekarang ni jenama popular dan lain-lain yang model terbaru udah ada 7.5, jalan jauh memang sedap. Itulah RG ni kalau tak betul tuningnya, menterkedarah minyak petrol. Ni ada ekstra kelemahan. Di Malaysia, RG Sport, RGV, RGX tak ada electric starter. Tapi kalau di Indonesia dipanggil Satria Tuta S, dia ada electric starter. Bagaimana? Adakah saudara-saudari nak buat projek elektrik starter pada RGV atau RG Sport anda? Nanti berikan sedikit komen mengenai idea untuk pasang starter ni lah. Okey, itu saja video untuk kali ini. Diharapkan video ini memberi info yang berguna untuk anda semua. Jika anda tidak mau terlepas menonton video terkini dari saya, apa tunggu lagi? Subscribe sajalah, percuma pun. Sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada mereka yang menyokong channel saya ini. Kita berjumpa di video akan datang. Adios muchachos, amigos. Assalamualaikum.